Baik, assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Ya, jadi uh, bersama kembali ya dalam satu sesi live yang saya rasa anda akan dapati cukup menarik ya hari ini. Ya, di mana saya akan mendedahkan satu masalah baru yang sedang ditimpa uh, menimpa ya barisan nasional di Johor dalam pada kempen pilihan raya berjalan ya jadi pastikan anda bersama saya sehingga ke hujung siaran ya kerana saya akan membongkarkan masalah ini punca masalah ini dan uh, apakah kesannya terhadap kempen barisan nasional jadi sebelum saya sambung Semalam saya telah adakan satu sesi temu bual bersama peguam tersohor Muhammad Anif Katri Abdullah di YouTube Regi Riau Din jadi pastikan anda merujuk kepada live tersebut. Ya saya mulakan ya. Baik. Kempen Barisan Nasional di Johor sudah mula menghadapi masalah besar. Sebenarnya masalah ini sudah bermula apabila kempen itu bermula tetapi ianya makin runcing masalah ni. Jadi apakah masalahnya? Baik, masalahnya daripada pemilihan calon ya, saya difahamkanlah calon tertentu kepada penipuan-penipuan Datuk Seri Najib Tun Razak berhubung skandal 1MDB ya yang telah saya bongkarkan. Itu pun anda boleh rujuk di YouTube Regi Jesse Rita Odin di mana saya bercerita baru-baru ini. Ha, dua video terlepas penipuan terkini Najib ini sah penipuan ya sudah dibongkarkan di parlimen sudah dibongkarkan oleh pakar-pakar Najib tak dapat jawab dan saya akan sentuh berkenaan dengan penipuan ni sedikit lagi di dalam live ini iaitu ada penipuan baru lagi ya Najib tak mau mengalah ya terang-terang Najib menipu dan dia apabila sudah sangkut dia membuat satu penipuan baru untuk cuba selindungi uh, kelemahan dia untuk cuba alihkan perhatiannya dan seperti biasa untuk mengelirukan penyokong atau pentaksub dia uh, saya jangkakan uh, sebab kalau kita lihat ada juga dalam orang-orang kampung ni tak faham betul-betul apa itu skandal 1MDB jadi mungkin mereka boleh terpedaya. Tapi apapun penipuan ni telah merupakan satu tamparan hebat kepada Najib sendiri. Jadi mulut Najib telah binasakan Najib sendiri dan telah binasakan kempen Barisan Nasional. Bukan hanya itu. Anak Najib secara tidak langsung juga telah jerat Najib kerana Najib mendakwa, ya, Tim Lesner apabila membuat pendedahan dalam mahkamah Amerika Syarikat bahawa tidak ada... mana-mana... Uh, disebut... ada... apa tu orang kata... tawaran pekerjaan... sogokkan pekerjaan kepada anaknya dalam Goldman Sachs. Bank. Eh, Goldman Sachs. Nombor satu, itu bukan yang Tim Lesner sebut. Tim Lesner sebut... Najib letakkan syarat. Jadi untuk satu perniagaan lumayan melibatkan YMDB dengan Goldman Sachs... syaratnya... Uh, bekas CEO Goldman Sachs perlu beri pekerjaan kepada tiga anak dia. Itu pertama. Dan kedua, apabila anak Najib Noriana Najwa ya, mendedahkan bahawa dia memang dia telah mendapatkan bantuan Tim Lesner untuk dapatkan pekerjaan tetapi pekerjaan itu akhirnya di dalam satu uh, syarikat lain. Uh, dan dia telah jadi apprentice dalam bank tersebut. Ini sudah menimbulkan keraguan di kalangan orang-orang siapa yang bercakap benar, ayah ke anak? Ya. Dan anak dia dah mengaku. Bukan hanya jadi apprentice dalam bank tersebut, maknanya Najib uh, menipu. Tetapi juga ditawarkan kerja di tempat lain dan dia meminta bantuan Tim Lesna, sekaligus mengesahkan hubungan baik Tim Lesna dengan keluarga Najib. Jadi di situ sudah timbul Uh, kemungkinan salah guna kuasa oleh Najib dan memang ada konflik kepentingan tidak kira Tim Lesnar ni dapatkan pekerjaan untuk anak Najib dalam bank Goldman Sachs ataupun di tempat lain kerana pada ketika itu Tim Lesnar adalah seorang pegawai tinggi dalam bank tersebut yang sedang berurusan dengan keluarga uh, Najib berhubung perniagaan 1MDB yeah. uh, so pendedahan ini memang dah jerat Najib dan mungkin anaknya telah melakukannya tanpa disedari dan kenyataan nak bercanggah dengan kenyataan bapa. Ya. Ha. Kemudian Najib telah menipu. Kononnya duit rakyat tidak digunakan untuk bayar balik ha, hutang hutanguan MDB. Ini saya dah jelaskan. Saya dah jelaskan tetapi ada perkembangan baru. Ha, ceritanya begini. Najib dalam parlimen cuba kelentong temberang. Kononnya uh, duit rakyat tidak digunakan pakai untuk membayar balik hutang YMDB Pertama sekali memang pada uh, sebelum uh, zaman apa masa zaman tak silap saya pentadbiran Najib sekali atau, uh, atau lepas pentadbiran Najib hutang YMDB sudah mula dibayar. Jadi hutangnya total hutang dia adalah 52 bilion ya, ya setakat inilah iaitu hutang prinsipal atau hutang pokok campur interest atau faedah ya hutang pokok prinsipal dia adalah 32 bilion ya dan faedah dia adalah selebihnya itu pun sejumlah tertentu faedah itu sudah dibayar dan ianya menggunakan duit rakyat jadi Najib Temberang kononnya Dulu pun 32 bilion, lepas tu 2021 32 bilion, sekarang ni pun 32 bilion tapi Najib lupa beritahu bahawa 32 bilion tu belum matang. Dan kerajaan bukannya ada duit. Kerajaan tak ada duit sebab Najib sebab terpaksa bayar balik hutang 1MDB ni. Faedah dia. Jadi sebab itu memandangkan 32 bilion ni belum belum matang, jadi kerajaan tunggu dulu dan membayar balik faedah. Sebab faedah ni kalau tak bayar balik Kalau lambat bayar balik Memang kena penalti ya, Maka akan bertambah hutang Beban hutang negara Jadi dia bayar balik faedah dulu ya. Jadi sekarang Yang ada hutang baki tertunggak Iaitu prinsipal dengan faedah Jumlah dia adalah 32.3 Bilion Campur 6.5 bilion Menjadikannya 38 38 perpuluhan lapan bilion ya? Yeah. jadi benda ni didedahkan Najib cuba temberang oh ada pulang ada dana tertentu pulangan daripada Goldman Sachs ada benda ni benda tu jadi ini boleh digunakan untuk membayar balik hutang pertama sekali itu bukanlah uh, dana itu tak cukup untuk membayar keseluruhan hutang 1MDB keduanya Dana yang diperolehi daripada Goldman Sachs adalah penalti disebabkan Goldman Sachs telah menyeleweng mengaku akhirnya disabit menyeleweng dana atau mengaku menyeleweng dana 1MDB. Jadi itu adalah penalti yang diperolehi. Ya. Jadi benda ni dia mai sebab kesalahan Goldman Sachs. Jangan Najib guna alasan itu seharusnya digunakan seolah-olah itu adalah Uh, dana yang berasal dari 1MDB bukan itu adalah penalty ya disebabkan kesalahan Goldman Sachs menyeleweng dana 1MDB ya jadi Najib cuba putar belit kenyataan cuba putar belit situasi untuk mengelirukan penyokong dia pentaksub dia dia guna medan parlimen untuk berbuat demikian kemudian apabila benda ni terbongkar apabila Najib memalukan bukan hanya MP-MP dia memalukan rakyat sebab selu ramai yang nampak kepenipuan ni terang-terang ya dia memalukan barisan nasional sebab barisan nasional keliru macam mana nak jelaskan perkara ni sebab Najib diserang bertubi-tubi kiri kanan tapi tak, Najib tak nak diam dia tak nak mengalah lepas tu dia masuk Facebook satu cadangan lebih baik bayar balik Uh, hutang 1MDB tu maksudnya prinsipal supaya faedah tidak akan ada faedah tambahan. Uh, seolah-olah dia ni pakar ekonomi. Itu bukan kepakaran ekonomi, itu adalah kebodohan yang telah Najib pamerkan. Sebabnya kerajaan tak ada duit. Dia guna duit rakyat untuk bayar hutang 1MDB yang disebabkan oleh Najib, disebabkan Najib pelingkup 1MDB. Kemudian Najib beri cadangan bayar balik principal senang sebab nanti tidak kena faedah tambahan. tak ada hutang faedah. Tapi dari mana nak dapat dana untuk bayar 32 bilion atau 32.3 bilion campur 6.5 bilion? Serentak. Najib jangan lupa kalau bayar balik principal, faedah yang sudah ada setakat ni tidak akan berkurang. Dia tetap akan ada dan tetap perlu dibayar. Jadi kalau Najib cadangkan nak bayar uh, prinsipal 32 bilion supaya faedah tidak bertambah, 6.5 bilion yang ada tu perlu dibayar juga dengan duit rakyat. Dari mana nak dapat duit tu? Dari legasi peninggalan Tun Razak ke? Ya, macam Najib tipu dulu. Ya, adik Najib sendiri membongkarkan bahawa abang dia telah menipu. Yang kononnya duit banyak yang Rosmah berbelanja di US bersama Jolo tu adalah legasi peninggalan Tun Razak. Jadi adik Najib marah dan ingin memperbetulkan keadaan bahawa itu adalah palsu. Kemudian Najib sendiri masa jadi PM dia halang media-media dari melaporkan kenyataan adik dia. Akhirnya kenyataan adik dia sampai kepada media luar negara dan dibawa dan ini telah menimbulkan kesedaran. Tapi Najib boleh sangkal ke dakwaan adik dia? Ha. Jadi penipuan demi penipuan dan apabila dah ditangkap tipu dia buat kenyataan lagi lagi kena balik kat diri dia. Ya. Ha, siapa nak dari mana Najib nak dapatkan dana sebanyak itu? Najib perlu faham kerajaan tidak mampu membayar prinsipal jadi memandangkan ianya belum matang terpaksa guna duit rakyat untuk membayar balik faedah dan prinsipal tu selagi tak payah bayar, -bayar kerajaan boleh buat pelaburan-pelaburan lain untuk mendapatkan pulangan supaya lepas tu ada dana yang terkumpul untuk membayar prinsipal secara beransuran di mana yang perlu mana yang matang dulu bayar dulu ya jadi penipuan-penipuan ni telah memalukan pemimpin-pemimpin barisan nasional cuba perhati pemimpin-pemimpin barisan nasional seorang pun tak boleh backup Najib malah ada yang terpinga-pinga ada yang secara tidak langsung mempersoalkan tindakan Najib menja, mem, mem, mengelirukan dewan dengan dakwaan palsu. Ya. Ini telah menimbulkan satu situasi di dalam Barisan Nasional di mana nombor satu tertimbul tanda-tanya tanda, tanda tanya. Perlukah Barisan Nasional mengekalkan Najib sebagai ketua kempen di Johor? Ya? Uh, sudah ada masalah dalaman Sebab penolakan dalam Barisan nasional terhadap Najib ni Ada cukup besar Majoriti Bukannya penyokong Najib Tak setuju Najib jadi uh, Kepala dalam kempen uh, Yang setuju tu minoriti Tapi minoriti pun agak signifikan lah lebih kurang 30% Saya difahamkan uh, 30% pemimpin setuju Tapi majoriti 70% tak setuju jadi dengan adanya benda ni di mana mulut Najib membinasakan diri dia sendiri, mereka marah. Kerana Najib nak binasakan diri dia sendiri, tak apa, silakan. Anda telah membinasakan barisan nasional. Barisan nasional malu. Sebab mereka letak Najib sebagai muka kempen. Poster kempen. Ya. Walaupun tak cetak Najib sebagai poster boy, tetapi anggap begitulah. Ha? Kemudian dia pergi sana-sini. Seperti biasa bersandiwara. Nak tunjukkan popular. Masuk tokong tanpa dijemput. Uh, di, di Kemudian ambil gambar bersalaman. Mestilah ada orang ramai sana. Anda adalah fenomenon. Anda adalah sensasi. Untuk sebab-sebab yang uh, jahat. Jadi orang nak tangkap gambar, nak salam. Tapi anda masuk tokong tanpa... Uh, dijemput dan benda tu didedahkan oleh Presiden Persatuan China Johor yang turut menyuarakan rasa kesal dia sebab ini isu sensitif dia, jadi Najib main langgar dia kemudian kalau anda lihat ya tempat-tempat ya di mana Najib bersalam dan sebagainya ditimbulkan persepsi oh, orang ni terima saya orang tu ramai tapi anda lihat semua baju biru semua baju BN ya jadi mengapa Mengapa persepsi ini cuba ditimbulkan kalau memang Najib dah popular? Dan selepas Najib melakukan penipuan dalam parlimen berhubung hutang 1MDB, lepas skandal 1MDB penemuan-penemuan baru ataupun pembongkaran baru dibuat di US, berpusu-pusu pemimpin-pemimpin tertentu dari AMNO keluar kenyataan Najib masih popular. Mengapa tiba-tiba perlu jelaskan kepada rakyat Najib masih popular? seolah-olah mereka takut rakyat merasakan Najib tak popular. Ha, di situ dah nampak. Mereka cuba meyakinkan rakyat Najib popular selepas pendedahan-pendedahan MDB, selepas Najib buka mulut dan binasakan diri dia sendiri sekali dengan BN, sekali dengan UMNO. Ya. Mereka dah cemas. Dan ramai pemimpin bertanya-tanya. Adakah langkah meletakkan Najib sebagai ketua kempen ni satu langkah yang bijak? mungkin perlu suruh Najib jangan lagi tunjuk muka di Johor. Dan saya difahamkan bukan hanya di tokong Cina tu ada tempat-tempat tertentu Najib pergi. Ada yang kesal dia mengetuai kempen. Malah ada yang kesal Najib uh, mengikut calon-calon MCA di kawasan-kawasan ceramah, di kawasan-kawasan kempen. Ya. Yeah untuk membantu calon tersebut. Ha, mesti orang Cina nampak dia mesti salam. Dia sensasi sebab dia penjenayah. Dia dah disabit kesalahan. Mesti, wah bosku, wah bosku. Itu tidak akan diterjemahkan sebagai undi. Dan benda ni barisan tahu. Dan saya dah buktikan. Saya nak buktikan cukup senang. Saya dah buat dalam satu live anda boleh wujud Ya, dalam YouTube di mana saya ambil keputusan di kubu kuat Najib sendiri iaitu keputusan pilihan raya kecil Cini Cini dalam kawasan parlimen pekan ha, cuba rujuk saya dah buat analisis terperinci keputusan menunjukkan barisan nasional di kubu kuat Najib sendiri melawan calon bebas di mana mereka Najib berkempen seolah-olah nak pilihan raya umum ya prestasi menurun 10% undi Melayu Islam rujuk dalam YouTube Ya. Jadi BN dah cemas. Dan sekarang ni, kalau ramai keluar mengundi, kalau lebih 85% keluar mengundi, mungkin BN tak ada can. Sebab mereka bergantung kepada perang psikologi. Perang psikologi bermaksud mereka mewar-warkan bahawa mereka kuat. Kononnya pilihan raya ini kita menang. Tengok berapa PRK kita menang. Walhal banyak PRK juga mereka menang sama ada sebab tidak ada orang lain yang nak bertanding ataupun disebabkan masa itu ada wabak penyakit dan SOP yang ketat dan ramai tidak keluar mengundi jadi ianya memihak kepada BN. Di Melaka pula orang dah boleh keluar seperti biasa tetapi disebabkan ada BN dan pakatan sahaja 20% pengundi boykot pilihan raya tersebut ada penurunan dalam jumlah yang keluar mengundi jadi yang memihak kepada BN Itu pun dalam 12 kerusi Majoriti tipis seribu Campur undi Tentera campur undi Polis yang memihak kepada BN pun tak boleh Ya Undi popular BN Hampir tidak menunjukkan peningkatan Ya Jadi BN dah cemas Dan pendedahan-pendedahan 1MDB Ya yang telah mendedahkan lagi ya salah laku Najib dan juga penipuan Najib berhubung hutang 1MDB telah memalukan barisan nasional telah menyebabkan saya difahamkan tempat-tempat tertentu orang ramai ataupun uh, penaja ya, eventnya kesal Najib dibawa bersama dan ramai kesal Najib dijadikan ketua kempen Ya Jadi itu yang saya nak sampaikan Dan uh, saya berharap uh, Mesej ini Sampailah kepada orang-orang kampung Jadi mereka yang ada uh, Di Johor Perlu didik orang kampung ni Bahawa Najib adalah penipu Kaki fitnah Ya Zahid pun tak boleh nak jawab Semua pening Najib tipu terang-terang Takkan MP-MPBN ni Tak tahu penipuan tersebut Dan tak tahu nak tegur Najib Itulah tahap keruntuhan akhlak dan moral MP-MP UMNO Dan disebabkan cemas Mereka cuba meyakinkan orang Najib popular Oh Najib ni popular macam Nur Jazlan. Oh Najib ni kita letak sebab dia Facebook dia ada 4.8 juta pengikut. Nur Jazlan tak tahu ke banyak pengikut tu adalah akaun palsu? Ya. Dan nah, itu ke alasan apakah Nur Jazlan tidak mendengar penipuan Najib dalam Dewan Rakyat? Apakah Nur Jazlan tidak mem, uh, berpegang kepada prinsip kebenaran, kedaulatan undang-undang? Apakah Nur Jazlan tidak ingin Najib dirujuk kepada jawatan kuasa yang sesuai? kerana menipu di Dewan Yang Mulia ya? Ha, inilah barisan nasional yang pada saya akhlak dia, moral dia dah lama terkubur dan sentiasa memainkan isu perkauman, isu Cina, isu ni ini, ya supaya dia lebih relevan sebenarnya perjuangan dia dah lama selesai ini bukan dulu, kini dan selamanya Patut dia ubah kepada dulu, kini dan sekarang dah noktah. Ya? Kita beri kat orang lain. Sebab tak ada prinsip. Semua orang nampak. Najib menipu dalam parlimen. Ya? Malah secara tidak langsung ada orang BN sendiri yang telah tegur. Secara tidak langsung. Ha? Mereka tak berani nak secara direct kepada Najib sebab nak pilihan raya. Dia telah memalukan semua anak dia pun kalau sekurang-kurangnya tak nak sentuh Babak penipuan Najib sentuh juga pendedahan berhubung dengan uh, uh, skandal 1MDB anak dia secara tidak langsung dan mengaku dan menjerat Najib ya yeah. dan tim lesner kata jolo ya yeah, bagi uh, pada tahun 2009 turut meletakkan syarat tu nak beri pekerjaan kepada tiga anak Najib mencadangkan Najib dengan Jolo ni memang bersubahat untuk melakukan benda yang salah. Jadi SPRM tak nak siasat ke? Atau mulakan siasatan ke? Ha, tapi saya pun setuju dengan kenyataan Tuan Hanif Katri yang berkata perlu tunggu juga hujah-hujah pembelaan dan sebagainya. Ya, jadi kita tunggu. Okey, jika anda ada soalan anda boleh mula bertanya sekarang. Ustaz Famus, kenapa SPRM tidak menyiasat AMNO dan membekukan sementara akaun dan aset AMNO untuk siasatan? Keterangan di Mahkamah Amerika oleh Lesner tentang MDB turut terlibat dalam pembiayaan pilihan raya. Satu yang perlu dilakukan oleh SPRM yang saya tak faham mengapa tidak dilakukan ialah membuka kertas siasatan baru bagi menyiasat Najib. Anak Naj Najib ya, berdasarkan pendedahan tim Lesner. Ha. Kemudian Rosmah Bahawasanya uh, Tim Lesnar mendakwa Ada arahan Bahawa uh, Untuk Ada tekanan untuk Menderma kepada bakti Ya yeah. Sejumlah besar Ya yeah. Ha Mula siasatan dah, dah pengakuan Anak Najib pun Sudah Menimbulkan Tanda tanya Benarkah Berlaku salah guna kuasa Dan Sudah menunjukkan Dengan jelas Berlaku Ya yeah dengan jelas berlaku konflik kepentingan melibatkan Najib melibatkan Tim Lesner. Ya. Ini pengakuan anak Najib yang telah menjerat Najib. Ya. Louis Michael, Pengerusi UMNO AZ suruh Najib berhenti berkempen di PRN Johor kerana banyak bukti penipuan. Ah ha, ini ura-ura ke apa? Saya pun ada terbaca tetapi saya tidak nampak kenyataan rasmi setakat inilah. Okey. So saya tak bercerita berkenaan dengan itu tapi saya juga dapat maklumat. Ya. Kempen BN di Johor cemas. Persepsi ditimbulkan. Ya, kononnya Najib popular BN ni, kempen dia berjalan lancar. Ya, tak, tak, tak. Tak. Kalau dah pemimpin BN sampai kena keluar dan kata Najib ni popular, ni bermakna mereka sudah takut khuatir rakyat nampak Najib tak popular. Ya. Ha. So anda perlu membaca benda ni. Pandai baca benda ni. Okey? Ha kempen BN di Johor saya ulang sekarang cemas. Dan saya pun telah membuat satu analisis berhubung PRN Johor. Jadi anda kena rajin rujuk YouTube. YouTube saya di YouTube Regi Jesse Ritaudin. Di mana ada juga video-video kebelakangan ini. Dalam seminggu ini banyak video-video yang menarik yang telah saya terbitkan. Ya. Bukan saya menipu. Itu analisis saya. Ya. Bahawasanya, teori lama kononnya jika banyak penjuru yang akan memecahkan undi pembangkang, ini tidak terpakai lagi sekarang. Nak tahu sebabnya, nak tahu uh, analisisnya, rujuk video yang berkenaan. Ya. Jadi ada dikhabarkan bahawasanya ramai calon tu adalah proksi-proksi mungkin UMNO nak rakyat kata oh ni banyak penjuru ni terlalu banyak penjuru jadi mereka fras ah, ni mesti BN menang lah jadi mungkin ramai tak keluar mengundi ini palsu teori tu tak terguna pakai lagi anda rujuk penjelasannya dalam video saya jadi banyak penjuru ke tujuh penjuru ke sepuluh penjuru ke Pengundi wajib keluar mengundi beramai-ramai. Dan jika keluar undi beramai-ramai, katakan contoh, ya, 88%, 90%, lebih 85% cukup, ya. Amat sukar bagi Barisan Nasional menang. Sebab Barisan Nasional sekarang hanya berpaut kepada propaganda dan persepsi. Ya. Sebab itu bila Najib menipu, tak ada pula pemimpin dia yang berani suarakan. Ya? Sebab sebaliknya mereka guna propaganda untuk selindungi penipuan itu dengan memasuki isu kononnya oh Najib popular lah apalah. Kita tak mau tahu. Biar rakyat lihat sendiri. Ya. Okey. Di Singapura seorang MP yang bohong di parlimen dilucutkan jawatan daripada MP dan didenda 35,000. Dia orang strict sangat. Di sini saya tak tahu. Ha? Sampai raya MP Jelutong dia bangkit dan dia menggunakan peraturan dewan untuk memberitahu speaker bahawa tindakan Najib membincangkan perkara yang sedang dibicarakan di mahkamah itu adalah salah dia dihalau dari dewan saya pun tak tahu nak jelaskan Demokrasi berparlimen ni Di Malaysia dah pergi ke hala mana ya? Fadli Hami Hamidin Masih lagi sanggup UMNO BN menanggung Menanggung biawak hidup Tunggulah penolakan besar pada mereka Okay, saya terus ke bawah Uh, Mustafa Mus Najib jijik dah lah berhutang pu, curi pula duit tak bayar Najib menipu memang betul prinsipal tak dibayar lagi sebab belum matang tapi faedah Najib tak nak cerita ke dibayar guna duit apa duit rakyat right? ya. Yeah. Yeah. jangan cerita pasal yang, yang duit yang kita dapat dari Goldman Sachs itu penalti penalty disebabkan kesalahan Goldman Sachs. Ya. Yeah. Jangan cerita itu harus digunakan seolah-olah itu duit asal 1MDB yang sepatutnya digunakan untuk bayar hutang. Tak, itu penalti itu cerita lain. Ya. Yeah. Dah terdesak Najib sampai dah mula menipu terang-terang sampai dalam parlimen. Ya. Yeah. Muhammad Zailan Osman, pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin, -pemimpin UMNO mengada majlis majlis perayaan dan perkahwinan tetamu-tamu istimewa Allah Tauke Tauke Cina. Kau lihatlah Tun, dia pergi berkempen, ya. Dia pergi ke kawasan Cina sambutan meriah. Ya. Dia tak bukannya war-warkan ambil gambar angle ini angle itu untuk menimbulkan persepsi tak. Dia tak main benda tu. Dia tak main benda tu orang yang perlu melakukan demikian maknanya dia sedang menunggang propaganda sebab keadaan mereka cemas dia orang tak terdesak dia pun nak selamatkan tengkuk dah terdesak jadi apa jua cara boleh dihalalkan ya Ahmad Imran bosku bogil dan kencing dihalak ramai tidak ada sikit sifat malu sebagai orang Melayu. Itu yang tuan cakap. Ya, dia bogih <laughs> tidak sebab dia dia malu apa bosku. Ha. Dia pemimpin Islam dia didik masyarakat Islam malu apa. Ya. Ha? Itu bukan pemimpin Islam tu. Ha. dia tak layak dipanggil pemimpin. Ha. Pentak dia kalau buka mata baru mereka sedar. Kalau terlalu ramai keluar mengundi kantoi Najib. Kalau jumlah yang keluar mengundi tak ramai, PRN Johor ni kita boleh tolak tepi. Sebab ini menandakan orang tertunggu-tunggu PRU. Ya. Ha. Adik Najib tu banker, taklah dia bohong. Dia adik Najib membuat pendedahan-pendedahan yang amat serius. Najib senyap. Najib nak cerita jololah Z lah uh, bunian lah uh, Ultraman lah buat apa Baba -bab adik tak mahu sentuh adik dah kata kau tipu adik dah kata kau tipu apabila berkata duit yang Rosmah pakai adalah legasi peninggalan Tun Razak itu adalah penipuan adik kau yang kata dalam buku bila Najib nak jawab esok Ha. Ah. Yeah. Ya. Mohammad Said merasa kesal AG kenapa terus berdiam diri kes berkaitan Eiman MDB di Amerika. AG ni pun timbul tanda soal. Kalau AG Apandi Ali pun dulu dia tolak nak kerjasama dengan pihak berkuasa perundangan di luar negara. Inilah sebabnya hari ini kita terkejut dengan pembongkaran-pembongkaran ni sebab AG dulu Apandi Ali bawah Najib tak buat apa-apa untuk bekerjasama dengan pihak berkuasa luar untuk dapat maklumat-maklumat berhubung dengan siasatan-siasatan 1MDB di luar negara. AG ni pula sekarang dah ada pendedahan yang menunjukkan Malaysia tak terima semua maklumat dari luar negara. Dia pula kita tak tahu Dia tak ada kenyataan Adakah mereka hantar wakil untuk Menjadi pemerhati di luar negara tu ha. Jadi apa eji kita buat ha. Isu Azam Bakir pun diam ya. ha, Tak tahulah Ya, Muhammad Zailan Osman Najib menyebabkan ramai cerdik, pandai dan pemimpin-pemimpin menjadi bodoh dan membodohkan diri. Saya rasa membodohkan diri lebih sesuai. Ya, uh, ab, Abil Abil, uh, ini soalan saya suka ni Tuan. Kenapa Najib tak malu bohong kat dewan? Sebab Najib tak malu. Uh, dia bos malu apa? Ya. Kita boleh tipu kat mana-mana. Ya. Ha Najib tak malu. Okey. Saya rasa takat itu saja. Jadi saya akan letak link kepada artikel berkaitan di ruang tajuk dan juga link kepada live berkaitan di ruang tajuk jadi rujuk ya dan dirujuk juga live-live lepas di YouTube Regi Jesse Rita sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.